ni kau dah siap buat ni lah. Farm dengan huyu cantik. Nice. Kejap, kejap. Banyak eh bibili kau jumpa. Okay. Ada jumpa dekat gunung. Gunung ada banyak. Yang warna kelabu tu Alung jumpa dekat-dekat sini je. Wow. Lepas tu Alung buat lah. Alung bagi diorang wheat untuk kahwin. Alright. Ni dia banyak. Okay, tidur dulu jom. Kita nak adventure, kita nak cari diamond tau. Untuk buat nether portal. Sikit. Oh salah. Kau kena kutip dulu airnya. Macam ni senang naik. Tak payah nak letak apa, letak blok. Kan senang. Kan senang. Alung sedih lah. Abang jatuh. Abang selamat. Yeay. Yeay. Tapi tak ada apa-apa dah. Itulah tu. Okey, jom. Nak pergi mana? Oh, ada cakap lup. Lom. Kita boleh campak telur. Mana telur tadi? Hilang lah. Oh. Ya. Oh, abang jumpa cave. Lom. Ya. Yeah. Dekat sini dia dah sampai hujung. Nah. Dekat tempat patut abang suruh orang kau tadi. Kita cari cave lain. Jom. Jom. Cave ni scam kita. Mana kau? Tengah makan. Kau kat mana? Bukan kau tengah buat apa. Abang kenapa tak tugil? Tugil. Benda yang sebut dia tugil je. Dia punya tu. Toggle lah. Haa, toggle. Tugil. Sebenarnya macam tak ada apa-apa. Cari gunung lain lah. Ada cave. Ada cave. Tak ada. Tak ada, tak ada. Kena scam. Eh, gelongsong. Alah. Boncik, kena scam. Dalam pula tu kena scam ni, aduh. Kena keluar balik. Abang ada jumpa jalan lain tadi? Alung pun ada jumpa juga. Lah, jalan sama punya. Tak apalah. Dia kan dalam ke? Rupanya tak. Itu jalan yang sama je punya. Aduh, kena scam teruk betul lah. Apa ni? Oh, dah jumpa, dah jumpa. Sini, sini, sini. Abang ada water bucket kan? Ya, yeah, lupa nak guna. Abang tengah pegang pula tu. Asyik lupa nak guna. Wow, macam macam dah lah. Yeay, iron. Abang ambil lah. Long dah ada. Okay, thank you. Yap. Jalan mati. Okey lah kan, dapat iron 2. Bukan 2 lah, ada 8. Ah, 8. Sebaik abang tak jatuh. Dalam ni. Macam kejap. Ada cave kat situ. Tu jalan yang sama ke? Kejap. Macam tak. Jalan yang sama. Tak ada apa-apa. Oh, kau yang jumpa kat sini eh? Abang rasa nak challenge tak? Water bucket kat situ. Tak nak. Takut. Okay. Ini dekat je. Kalau kita jatuh, kita tak mati. Yeay! Mati. Bukan situ lah bang. Sampai bawah. Yalah, mana berani. Abang tak berani. Kau buat lah. Lah, salah gunung. Aduh. Mana ayah tu? Abang curi. Ayah abang yang hilang. Lepas tu abang ingatkan kau punya air tu abang punya. Tak boleh lah, Alung ambil kat sini lah. Ni Long ada kat atas je lah. Long ada. Jauh sangat kau tu. Oh lah, ini. Mana bang?
Jangan kau ambil ayam. Ada apa ni? Wuih, laut. Wow. Long. Tak sampai yang sampai air dulu dia menang. Satu, dua, tiga. Ha! Yes. Apa tak hati sebaik. Woo. No. Kau kenapa? Relax lah. Buat pintu tau. Ya, abang dalam sangat dah ni. Long, abang dah mati. Abang. Sila sabar baca nak lepas betul-betul. Abang tak boleh nak ambil tak, nafas pintu, tadi. Pintu nak pakai macam mana? Kau letak je pintu. Nanti kau ada macam air pocket. Kau duduk dekat dalam pintu tu. Oh lah. Okay. Paham kan? Yes. Paham. Ini strategi orang untuk lalu dalam bertahan nafas kat sini. Tak jadi. Elok. Baik-baik. Okay, tak ada. Okay. Apa-apa kat sini. Tak ada apa-apa kat sini. Boleh keluar balik. Okay, kita ikut sini. Cave lagi di sini. Oh. Abang jumpa Iron. Abang dulu ambil. Si baik. Wow, besarnya cave ni. Sabar. Kau tak ada torch. Sabar, nanti abang tak jumpa kau. Long, kita jumpa main chef Long. Sini. Yay. Iron. My chef tu bukan tempat labah. Oh, labah. Ola kosong. Ele. Ola, itu dah. Kancut orang. Bang, buat hari ni kita main Minecraft untuk cari diamond . Semalam buat rumah. Yes. Besarnya. Wait. Ya. Nak bagi dia perfect. Yeay. Kenapa? Kenapa bang? Okay, tak ada apa. Kalau yang faham. Iron. Woi, kenapa abang suka jatuh dalam? Tak ada kokoh. Ada diamond eh? Halo. Dapat dua je. Ele. Kau ada iron pickaxe kan? Ada. Diamond. Ada tiga lah gua ni. Wow. Letak perasan yang atas ni. Boncit lah gua ni. Mana bang? Apa kat belakang kau lah? Apa kat belakang kau? Berapa obsidian kita perlu? 10. 10 eh. Yeay, lagi 3. Okay. Lepas tu kita boleh balik. Yeay. Lepas tu buat portal. Kita buat base untuk portal tu. Lepas tu kita masuklah kejap. Lepas tu kita tahu jumpa fortress tiba-tiba ke. Kan. Kira je. Jom. Diamond. Jap. Abang nak ambil yang tu. Yeay, thank you. Okay, thank you Long. Janganlah bagi abang mati. Ke nak gali ke atas? Galilah jom. Okey. Hai. Menurun ni. Bagi menurun ni. Ada lagi. Okay, oh, ni yang kita kena skip dulu lah. Ya ke? Bunyi apa tu? Kan betul. Itu lampu yang aku letak. Apa ni?
Apa ni? Yeay. Tempat mana? Macam kenal je tempat ni. Okay, abang buka tu. Kita punya position dekat sini. Pom. Eh, jauhnya kita dari rumah. 33. Wow. Ada kereta roman. Hah? Apa di? Ah, jumpa rumah. Suara abang dah hilang. Abang jerit dekat creeper tadi. Okay, kita gabungkan dari sini. Sini. Okay, kat sini. Kita tak ni? Eh, no. Kenapa? Tadi yang jatuh. Abang boleh tak biar nanti apa ni letak macam ni dulu. Okay, dah bang. Bye. Bye.